Amsal bab 4. Hai anak-anakku, dengarlah didikan seorang ayah dan perhatikanlah supaya engkau memperoleh pengertian. Jangan abaikan peraturanku karena aku memberimu ajaran yang baik. Ketika aku masih kanak-kanak dan tinggal bersama ayahku, masih kecil, dan anak tunggal bagi ibuku, ayahku mengajarku, katanya, pegang teguh kata-kataku dalam hatimu. Patuhilah perintah-perintahku, maka engkau akan hidup. Perolehlah hikmah, perolehlah pengertian. Jangan lupakan dan jangan menyimpang daripada kata-kata mulutku. Jangan abaikan hikmah, maka hikmah akan memelihara kamu. Kasihilah ia, maka ia akan menjaga kamu. Hikmah adalah yang paling utama. Perolehlah hikmah, dan dengan segala pemerolehanmu itu, perolehlah pengertian. Junjung tinggi hikmah, maka hikmah akan meninggikanmu. Ia akan menjadikan kamu terhormat jika engkau mendakapnya. Ia akan melilitih kepalamu dengan karangan bunga yang indah, dan akan mengurniakan kepadamu mahkota kemuliaan. Hai anakku, dengarlah dan terimalah kata-kataku, supaya banyak pula tahun hidupmu. Aku telah menunjukkan kepadamu jalan hikmah, dan aku telah membimbingmu di jalan-jalan yang lurus. Apabila engkau berjalan, langkahmu tidak akan terhalang, dan jika engkau berlari, engkau tidak akan tersandung. Peganglah didikan, jangan lepaskan. Peliharalah ia, karena ia hidupmu. Jangan masuki lorong orang durjana, dan jangan ikuti jalan orang yang jahat. Jauhilah jalan itu, jangan lalui. Menyimpanglah dari jalan itu, dan teruskanlah perjalananmu. Kerana mereka itu tidak dapat tidur selagi mereka belum melakukan kejahatan, dan mereka tidak mungkin lena jika belum membuat seseorang tersandung. Mereka makan roti kedurjanaan dan minum air anggur keganasan. Sebaliknya, jalan orang benar seperti cahaya fajar yang semakin benderang hingga puncak siang hari. Jalan orang durjana pula seperti kegelapan yang pekat. Lantas, mereka tidak tahu apa yang membuat mereka tersandung. Hai anakku, perhatikanlah ucapanku, arahkanlah telingamu kepada kata-kataku. Jangan biarkan semua itu luput daripada pandanganmu. Simpanlah segalanya itu dalam hatimu, kerana sesiapa menemukannya memperoleh hidup dan kesembuhan bagi seluruh tubuhnya. Jagalah hatimu lebih daripada segalanya, kerana dari situlah terpancar mata air kehidupan. Buanglah penipuan daripada mulutmu, dan jauhkanlah bibir mungkar daripadamu. Hendaklah matamu memandang ke hadapan, dan tatapanmu lurus ke arah di depanmu. Ratakanlah jalan bagi kakimu, pastikan segala jalanmu akan teguh. Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri, jauhkanlah kakimu daripada kejahatan. Amsal bab 5. Hai anakku, berilah perhatian kepada hikmahku, dan arahkanlah telingamu kepada pengertianku, supaya kamu sentiasa berbudi bicara, dan bibirmu dapat memelihara pengetahuan. Biarpun bibir perempuan lucah menitiskan madu, dan kata-katanya lebih licin daripada minyak, pada akhirnya ia pahit seperti hempedu, dan tajam seperti pedang bermata dua. Kakinya turun menuju maut, dan langkahnya langsung menuju alam barzakh. Dia tidak perhatikan jalan kehidupannya. Jalannya sesat tetapi tidak disedarinya. Maka, hai anak-anakku, dengarlah nasihatku, dan jangan menyimpang daripada kata-kataku. Jauhkan hidupmu daripada perempuan itu, dan jangan dekati pintu rumahnya, agar kehormatanmu tidak diragut oleh orang lain, dan tahun-tahun umurmu diserahkan kepada orang yang kejam. Supaya jangan orang lain dikenyangkan oleh kekuatanmu, dan hasil penat lelahmu masuk ke rumah orang asing, sehingga engkau mengeluh akhirnya ketika daging dan tubuhmu habis binasa. Kemudian
engkau berkata, Kenapalah aku membenci didikan dan hatiku menolak teguran? Aku jua tidak mematuhi ajaran para guruku dan tidak mengarahkan telingaku kepada orang yang mendidikku. Aku nyaris hancur lebur di tengah-tengah jemaah dan perhimpunan orang. minumlah air daripada telagamu sendiri, dan air yang segar daripada perigimu sendiri. Patutkah mata airmu memencar kemana-mana, dan aliran airmu mengalir di jalan-jalan raya? Biarlah itu menjadi milikmu sendiri, dan jangan menjadi milik orang asing yang berada bersamamu. Semoga mata airmu diberkati. Bersukacitalah dengan istri masa mudamu, bagai seekor rusa yang jelita, kambing hutan anggun. Biarlah payudaranya sentiasa memuaskanmu, dan engkau selalu gairah dengan cintanya. Hai anakku, apa gunanya engkau gairah dengan perempuan lucah, dan mendakap dada perempuan penzina? Kerana jalan-jalan manusia nyata di hadapan mata Tuhan, dan Dia meneliti setiap langkahnya. Orang durjana akan terjebak dalam kejahatannya sendiri, dan terjerat dalam serabut dosanya. Dia akan mati kerana kurang didikan, dan tersesat dalam keluasan kancah kebodohannya sendiri. Amsal bab 6. Hai anakku, jika engkau menjadi penjamin bagi jiranmu, dan jika engkau membuat perjanjian jaminan dengan orang asing, jika engkau terjerat oleh kata-kata mulutmu, dan terbelenggu oleh pengucapan mulutmu, maka buatlah demikian. Hai anakku, dan lepaskanlah dirimu, kerana engkau telah jatuh ke dalam genggaman jiranmu. Pergilah, rendahkanlah dirimu, dan rayulah bersungguh-sungguh kepada jiranmu itu. Jangan biarkan matamu tertidur, atau kelopak matamu mengantuk. Lepaskanlah dirimu seperti kijang daripada tangan pemburu, dan seperti burung daripada tangan pemikat. Pergilah kepada semut, hai pemalas. Perhatikanlah cara hidupnya, dan jadilah arif. Meskipun tidak punya pemimpin, pengawas, ataupun penguasa, ia menyediakan makanannya pada musim panas, dan mengumpulkan perbekalan pada musim menuai. Berapa lama lagi engkau akan berbaring, hai pemalas? Bilakah engkau akan bangun daripada tidurmu? Tidur sebentar, mengantuk sebentar, lipat tangan sebentar untuk berbaring. Maka kemiskinan mendatangimu seperti pencuri, dan kesempitan seperti orang bersenjata. Seorang durjana dan seorang manusia yang tidak berguna berjalan kemana-mana dengan mulut mungkar. Dia mengenyitkan matanya, memberikan isyarat dengan kakinya dan berisyarat dengan jarinya. Dengan tipu muslihat yang menulari hatinya, dia sentiasa merancang kejahatan, menimbulkan pertengkaran. Kerana itu, bencana akan datang menimpanya dengan tiba-tiba, dan sekonyong-konyong sahaja dia akan dihancurkan tanpa dapat dipulihkan lagi. Ada 6 hal yang dibenci Tuhan, bahkan 7 perkara yang menjadi kekejian baginya. Mata sombong, lidah dusta, tangan yang menumpahkan darah orang tidak bersalah, hati yang merancang hal-hal durjana, kaki yang cepat berlari menuju kejahatan, saksi dusta yang bertutur bohong, dan orang yang menimbulkan perbalahan antara saudara. Hai anakku, peganglah teguh perintah ayahmu, dan jangan abaikan ajaran ibumu. Tambatkanlah sentiasa semua didikan itu dalam hatimu, dan kalungkanlah pada lehermu. Apabila engkau berjalan, segalanya itu akan memimpinmu. Apabila engkau berbaring, segalanya akan menjagamu. Dan apabila engkau bangun, segalanya akan menyapamu. Kerana perintah itu pelita, dan ajaran itu cahaya, dan teguran yang mendidik adalah jalan kehidupan. Dengan demikian, engkau akan terpelihara daripada perempuan yang jahat, dan daripada pujuk rayu perempuan penzina. Janganlah hatimu mendambakan kecantikannya. Jangan biarkan dia menjebakmu dengan kelopak matanya.
Kerana perempuan lucah dapat disewa dengan sepotong roti, tetapi perempuan penzina memburu nyawa yang berharga. Dapatkah seorang lelaki membawa api di dalam dada bajunya, tanpa api menjilat pakaiannya? Jika seseorang berjalan di atas bara, masakan kakinya tidak terbakar? Demikian jugalah orang yang mencabul istri jirannya. Sesiapapun yang menyentuhnya tidak akan lepas daripada hukuman. Seorang pencuri tidak dihina jika dia mencuri sesuatu untuk memuaskan nafsunya ketika dia lapar. Tetapi jika tertangkap, maka hendaklah dia mengganti 7 kali ganda, dan hendaklah dia menyerahkan segala harta benda di dalam rumahnya. Tetapi orang yang berzina dengan istri orang lain memang orang yang tidak berakal budi. Dia membinasakan dirinya sendiri dengan berbuat demikian. Yang diperolehnya ialah luka dan aib, dan celanya tidak terhapuskan. Cemburu memang membuat lelaki berang, dan pada hari pembalasan dia tidak akan berbelas kasihan. Dia tidak akan mengendahkan tebusan apapun, dan tidak akan menerima pemberianmu sebanyak manapun.